Marilah kita membina dan membangun Malaya merdeka supaya makmur dan jaya rakyat merasa bahagia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam muhibah, salam murni, salam hormat, setulus hati, tanda ukhuwah, tanda setia. Salam, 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 salam Malaysia Madani. Salam kemerdekaan kami laungkan, dari bumi besar kami berdiri dengan pengharapan dan kesyukuran. Kami bawa kisah, kami bawa cerita tentang perjuangan tokoh bangsa, bukan sekadar kisah lama, tetapi sejarah yang penuh bermakna. Kawan-kawan, Benda Dok Munir, saya ada satu soalan. soalan mendia. Soalannya, siapa yang tahu dan kenal Lebay Deraman? oh, Lebay Deraman, kacang geni. Di bumi Terengganu, Riau bergema. Abdul Rahman Limbong bukan biasa-biasa. Lebay Deraman gelaran diberi. Pejuang ulur yang gagah berani, bukan sekadar bersilat di tepi. Bersilat di tepi, silat saja ke? Ish, salah. Dia seorang pahlawan sejati. Suka merantau, suka mengembara. Mengajar kita agama hingga ke Sumatera. Tanah Melayu dalam genggaman, penjajah datang melanggar sempadan. Hukum adat cuba dihapuskan, berbekalkan surat, kononnya undang-undang negeri. Tetapi rakyat tidak mudah termakan janji. Duit cukai, bayar cukai. Silap orang lah. Ha? Cukai? Cukai, cukai. Boleh runding ke? Tak boleh, itu semua hak kita. Abdul Rahman Limbong, pejuang gemilang, tak gentar tak goyang, teguh di medan, membina rakyat, mempertahan kedaulatan. Bersatu rakyat, bangkit bersama, mengangkat suara, menghalau derita. Namun takdir menguji jua, dibuang ke Mekah jauh di sana. Namun semangat tetap membara, menjadi nadi buat bangsa kita. Jauh di Mekah beliau bermukim, tinggalkan tanah air dalam sendu dan rindu. Namun semangat tak pernah padam, cita dan tekad terus mendalam. Jika ada kapal terbang ketika itu, entah-entah beliau sudah pulang dahulu. Mungkin naik kapal layar, tapi lambat sampai. Awak ni main-main je. Perjuangan Abdul Rahman Limbong takkan hilang di telan zaman. Semangatnya tetap menyala-nyala, pantang menyerah, pantang mengalah. Setitik jadikan laut, sekepal jadikan gunung. Namamu kelak disebut, jasamu kelak disanjung. Nyalakan tekad diwujud cita sama mufakat ke puncak jaya. Tanah Melayu, warisan lama. Dijajah bangsa, datang merampas. Dapat, komunis. Mereka itu jana, rakyat banting menenang kedadak. Saya nak tanya boleh? Boleh. Bila Jepun menyerang tanah Melayu dan apa yang terjadi? Jepun menyerang tanah Melayu tahun 1941. Tanah Melayu porak-peranda, rakyat sengsara, hidup terseksa, paksa kerja, paksa rela, yang membantah nyawa binasa.
bunyi meriam, takut kan? Ada cedera, sakit kan? Memanglah sakit. Ramai yang cedera. Askar tak buat apa-apa ke? Amboi, sedapnya mulut. Askar Melayu berjuang habis-habisan, patah mundur walau diserang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 setengah. Semua pun pandai. Tupai melompat. Ada masa jatuh ke tanah. Lepas Jepun, siapa pula mengancam negara kita? Komunis datang, kacau tak henti. Tanah Melayu merintih lagi. Gelora zaman perit di hati. Bangsa bangkit teguh berdiri. Boom! Boom! Dulu datang si baju merah. Tanah bergolak, rakyat gundah. Punah serira nak permai. Jiwa tertekan, bangsa terabai. Tukar rela si baju putih. Janji manis, tidak yang licik. Tanah subur, tangan berpaut. Rakyat tunduk, hak pun surut. Puluhan tahun kita terhina. Hasil bumi mereka rampas semua. Teng, teng, teng. Siapa pejuang kakak berani membawa Malaya ke era merdeka? Tunku Abdul Rahman, bapa kemerdekaan. Pejuang bangsa. Pemimpin bergaul. Perpaduan kau menjadi teras. Merdeka dicapai, negara sejahtera. Kami melangkah penuh wibawa menuju London membawa suara. Kami datang bukan meminta, tetapi menuntut hak yang nyata. Saya harap persidangan ini akan direkodkan dengan huruf-huruf emas, bukannya dengan lumpur. Langkah semakin dekat ke impian. Tunku berbicara, rundingan berjalan. Setiap kata bagai titisan emas, membina impian tanah yang bebas. Rakyat menunggu, tanah menangis. Ini saatnya hak dikembalikan. Merdeka bukan sekadar mimpi, tetapi janji yang pasti. Dengarlah wahai rakyat Malaysia, suara perjuangan masih bergema. Walau dahulu kita berperang, kini bersatu terus menang. Oh Malaysia, tanah tercinta, kini bebas, kini merdeka. Terima kasih pada mereka, pembina negara pemacu bangsa. Tanggal 31 bulan 8 57. Merdeka, merdeka, tetaplah merdeka. Ia pasti menjadi sejarah. Merdeka! Merdeka, Merdeka! merdeka, Merdeka! merdeka. Biar hujan datang melanda, Watimah, Watimah landok. Biar cabaran datang menyapa, selagi kita terus bersama menjaga bangsa. Watimah, Watimah landok, supaya negara aman selamanya. Terima kasih, salam perjuangan. Hidup merdeka, hidup